TV KPM. Wow, cantiknya studio ni. Kita berada di studio sukses SPM berwajah baharu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton JD TV KPM. Anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman. Kita pada hari ini dalam rancangan Sukses SPM 2021. Apa yang akan kita belajar ya? 1 2 3. Ha, nak tahu selepas ini tapi sebelum itu pastikan murid-murid di rumah sana kekalkan penjarakan fizikal pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, apa kata jom kita saksikan profil guru kita. kita bawakan kepada anda seorang guru akademik daripada Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor Selangor iaitu Cikgu Wan Nur Fiza binti Hasan. Apa khabar ya, cikgu? Baik. Ah. macam mana Sehat? Saya sihat Okey. cikgu. Tadi saya dah start dah. 1 2 3. Sebab hari ini kita akan bersama dengan cikgu untuk mempelajari mata pelajaran Matematik tambahan. Ha bila sebut matematik cikgu saya paling suka sebab ia melibatkan nombor. Betul? Baik cikgu. Jadi pada hari ini cikgu kita nak tanya cikgu, apakah yang menarik yang akan cikgu kongsikan pada hari ini? Silakan cikgu. Okey, hari ini saya akan berkongsi tentang tajuk pembezaan. Sebenarnya pelajar suka bertanya apa yang kita akan gunakan uh, bila belajar satu topik tu dia kata dalam kehidupan kita akan gunakan masa bila mm -hmm. kan ya, tapi kalau masa saya buat lawat saya cakaplah untuk exam lah oh, tapi sebenarnya oh, okay. pembezaan ini digunakan sebenarnya dalam kehidupan boleh mengira pasar kos maksimum kos mm -hmm. minimum dalam sesuatu perniagaan ataupun dalam sesuatu apa-apa sahaja untuk mengelakkan kerugian mm -hmm. hah maknanya bila kita berniaga suatu hari nanti ha kita akan gunakan balik L yang cikgu ajar kita pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu, Aha. kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama dengan kita pada hari ini. Dipersilakan murid-murid. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Nampak muka mereka cikgu. Ah ha, muka mereka nampak ceria, nampak bersemangat untuk meneruskan kelas kita pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu, apa kata kita memperkenalkan murid-murid kita dulu boleh cikgu? Boleh. Baik, kita nak mulakan yang pertama dengan Nur Zafira. Boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita anda. Ha, Nur Zafira. Ah ha, minta maaf ya, silap sebut pula. Okey, dipersilakan. Ha, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Aa, nama saya Nur Zarifah Abza binti Ahmad Fazansah dan cita-cita saya, saya ingin menjadi seorang jurutera komputer. Okey, baik. Oh, ha, tinggi cita-cita tu kan? Baik, dan seterusnya kita nak bersama dengan Ain Madiha. Dia silakan. Uh, Okey, dekat sikit dengan mic tu. Ah ha, tak dengar suara awak. Uh, nama saya Ain Madiha binti Hasan Abrar. Dan cita-cita saya ingin menjadi seorang ahli farmasi. Okey, baik. Dan seterusnya, kita nak bersama dengan Siti Amira. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Siti Amira Husna binti Muhammad Razam dan saya bercita-cita ingin menjadi seorang ahli farmasi. Wow, dan seterusnya, kita nak bersama pula dengan Amrin Nokman. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nama saya Amri Nukman dan cita-cita saya ingin menjadi seorang jurutera. Okey, dan seterusnya kita nak bersama dengan Nail Muhammad Hadif. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nail Muhammad Hadif bin Azmi. Cita-cita saya ingin menjadi seorang doktor bedah. Wow, doktor bedah. Masya Allah, hebat. Dan seterusnya, yang terakhir, kita nak bersama dengan Umar. Dipersilakan, Umar. Okay, hai, Assalamualaikum Nama saya Umar Ashraf bin Mahir cita-cita saya ingin menjadi seorang ahli mikrobiologi khususnya dalam bidang virologi. Okey, baik. Ha, jadi dengan cita-cita mereka ni cikgu, saya rasa subjek ataupun mata pelajaran AdMed ni sangat penting. Betul. Untuk mereka. Betul. Betul cikgu? Betul. Tapi sebelum tu apa kata kita buat SOP dulu cikgu? Boleh. Baik, dipersilakan cikgu. <laughs> jadi kita nak selalu remind lah. Kita Aha, nak betul. selalu pesan kepada murid-murid kita ni cikgu. Ya, betul. Kalau ke mana-mana pastikan kekalkan SOP, penjarakan fizikal, pakai pelitup ke dan sentiasa memakai cecai pembasmi kuman. Saya pula cikgu. Okey. Okey, baik. Dan selepas ini kita akan bicarakan satu topik yang cukup menarik iaitu berkaitan dengan pembezaan. Ha, apa pembezaan tu cikgu? Selepas ini eh. Ya? Okay, selepas baik, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, kembali bersama dengan saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM. Hari ini kita nak mempelajari mata pelajaran matematik tambahan. Cikgu, ya, bila ya. sebut matematik tambahan cikgu, ah dia terus, alamak matematik tambahan, matematik tambahan. ah Tapi hari ini jangan bimbang, cikgu akan bagi tips untuk memudahkan kita menjawab soalan-soalan matematik. -soalan In In ya? InsyaAllah. InsyaAllah, oh. baik. Tapi sebelum tu cikgu, kita nak tanya pandangan murid-murid kita ni, uh -huh. Aa, ...apa pandangan mereka tentang mata pelajaran kita hari ini? Boleh, Cikgu? Boleh. Baik, kita nak mulakan dengan Zarifa. Apa pandangan anda tentang topik kita pada hari ini? Iba, silakan. Um, bagi saya, untuk ini agak sukar uh, bagi saya untuk memahami topik ini... ...kerana ada beberapa bahagian yang saya perlu pandang berat... ...kerana saya lemah di bahagian situ. Uh, tetapi, um, topik ini uh, seronok untuk dibelajar kerana saya dapat meningkatkan tahap pemikiran saya untuk menyelesaikan masalah soalan-soalan yang beraras tinggi. Hmm, paling seronok tu waktu dapat jawapan, betul tak? Okey. <laughs> Baik, seterusnya kita nak tanya dengan Nail pula, apa pandangan anda tentang topik hari ini? Pada pandangan saya topik hari ini uh, boleh membuat kita untuk menjamin masa depan yang cerah. Kerananya apabila kita uh, berjaya menjawab satu soalan tu kita telah melatih otak kita untuk menjadi uh, otak yang menjadi yang analytical, critical dan teliti. Dalam bahasa muda dia menjadi bijak. Jadi oh. secara langsung maupun tak langsung, admin ini dia sangat bantu belajar dari segi attitude dia. Jadi dia, bila kita dapat berjaya menjawab soalan itu, kita lebih senang untuk sambung belajar. Oh, Nail ini dia pandang jauh cikgu ya. Maknanya melatih dia kita untuk perfect dalam melakukan pekerjaan. Kita nak tanya Umar pula. Apa pandangan Umar? Okey, bagi pandangan saya lah bukan sekadar bukan sekadar bab ini tapi seluruh admat kita memang mm -hmm. tahu admat tu susah tapi sebenarnya admat ini melatih kita menjadi orang yang tekun dan teliti jadi kalau kita buat selalu buat admat kita akan melatih diri kita menjadi seorang yang sabar tekun teliti bagi saya sikap-sikap ini uh, merupakan sikap pelajar yang terbaik mm sabar tekun dan teliti saya suka bila Betul. umar sebutkan tiga perkataan tadi Betul. baik cikgu dan sudah semestinya murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini seorang yang sabar tekun dan teliti baik cikgu okay. dan saja murid-murid kita pada dah untuk kita mulakan kelas kita pada hari ini ah okay. ha, jadi murid-murid kita dah bersedia ke belum tu dah bersedia eh Okey, kalau sini tunjuk good sikit, tengok senyum macam mana. Okey, baik cikgu, mula-mula kita dah bersedia. Apa kata kita mulakan kelas kita hari ini cikgu? Okay. Jumpa silakan. Okey, kita mulakan dengan kita punya sedikit penerangan tentang pembezaan. So, pembezaan ini akan berada dalam bidang kalkulus. Okey, so standard kandungan yang kita akan belajar adalah pasal 2.1. Okey. 2.3 dan 2.4 sebab terlalu banyak dalam pembezaan ni punya sub topik jadi kita terpaksa cut dan ambil mana yang pentinglah bagi saya untuk kita menguasai tajuk ini okey so saya nak pembelajaran okey objektif pembelajaran sebab kad dia sebab dia memang banyak sangat so kita akan menyiasat dan menentukan okey nilai had suatu fungsi sama ada dia adalah nilai infinity ataupun tidak dan yang kedua menentukan terbitan kedua bagi fungsi algebra yang ketiga kita akan menentukan persamaan tangen persamaan normal bagi suatu lengkung okey 2.45 menyelesaikan masalah yang menyelesaikan maksimum dan minimum okey dan menentukan justifikasi dia okey dan terakhir saya akan menekankan aa, tentang perubahan kecil okey so boleh saya mulakan silakan lego okey so saya point aa, yang pertama ala mengenai had dan hubungannya dengan pembezaan tentukan nilai had okey soalan ni akan keluar selalunya soalan ni akan selalu dilupakan sebabnya adalah yang mula-mula belajar apabila masuk dalam topik pembezaan ni tapi dia macam benda simple tapi jarang keluar dalam soalan-soalan latihan ke apa jadi selalu dilupakan tapi bila keluar macam pelajar tak uh, tak boleh murid hmm. tak boleh nak menjawab dengan baik sebabnya dia lupa untuk lihat benda yang senang itulah Okey, so untuk menentukan nilai had ni ada dua, sama ada dia ada had yang memberi nilai aa, bukan infinity dan satu lagi adalah yang infi infinity. Okey, so ini dia punya nota, so kita pergi contoh soalan satu. Okey, soalan satu dia kata tentukan nilai had bagi x menghampiri sifar bagi 3x tambah 1. Okey, boleh tak Omar Uh, bagi tahu saya, had ini adalah yang melibatkan infinity ataupun yang bukan infinity. Okey, silakan Umar. Umar, bukan infinity je. Okey, bagus. Jadi apa yang kita kena buat sebenarnya Umar? Kita kena terus gantikan nilai x, okey? Jadi terus gantikan penggantian secara terus. Okey, jadi kita gantikan sahaja nilai X2 dengan sifar. Jadi, bila kita gantikan 3 darab sifar tambah 1, maka nilai had itu adalah 1. Mm -hmm. Okey, ini senang. Okey, tapi kadang-kadang jarang nak tanya dalam exam sebab benda senang yang pelajar selalu uh, boleh buat kan. Okey, yang kedua ni yang paling penting, contoh 2. Okey, bila had ini adalah bagi X menghampiri 3, bagi 9 tolak X kuasa 2 per 3 tolak X kuasa uh, 3 tolak X. Okey. Jadi yang ini a uh, null. Kita guna yang mana null? Had yang mana null? Yang infinity cikgu. Okey, yang infinity. Macam mana kita nak tahu dia adalah infinity ataupun tidak apabila pada awal-awal lagi soalan kita terus gantikan nilai x dengan nilai yang dia bagi penghampiran tu iaitu 3. Apabila kita gantikan dekat atas tu dia akan dapat sifar, bawah pun dapat sifar. So apabila membahagikan sifar dia akan jadi infinity. Sebenarnya fungsi itu tidak wujud. So, salahlah. Jadi, kita tak boleh terus menggantikan nilai sifar tersebut. Jadi, kita kena buat pemfaktoran. Okay? So, sebelum tu kita melakukan pemfaktoran dan hapuskan faktor sepunya sebelum melakukan penggantian secara langsung. Contoh yang pertama tadi senang. Gantikan terus dapat jawapan sebab dia bukan sifar. Tapi apabila kamu dapat soalan macam ini, kamu gantikan nilai apabila ada per dengan sifar sila buat pemfaktoran dahulu okey so bila kita buat pemfaktoran okey bila kita faktorkan 9 tolak x kuasa 2 dua uh, 2 ni okey zarifa afza kita akan dapat apa bila kita faktorkan uh, kita akan dapat 3 tolak x 3 tambah x okey very good so kita akan dapat 3 tolak x 3 tambah x so apabila kita lihat kat sini kita dah faktorkan yang atas ada benda yang kita boleh hapuskan iaitu 3 tolak X dengan 3 tolak X pada mm -hmm. pengangka dan penyebut. So maka tinggallah, okay, yang ini kita faktorkan, maka tinggallah 3 tambah X. So, bila 3 tambah X, kita gantikan nilai 3 tu dengan X, jadi 3 tambah 3 kita akan dapat. 6. Mm -hmm. So, maka nilainya bukanlah infinity. Sebab bila nilai itu infinity, infinity Uh, dia punya fungsi itu sebenarnya tidak wujud. Jadi takkanlah soalan bagi benda yang tidak wujud untuk nilai had ni. Okey, so ini adalah had. Dua contoh yang biasa dan glamour keluar ataupun yang selalu sangat ditanya adalah yang ini. Walaupun jarang keluar dalam soalan SPM, tapi dalam soalan-soalan yang sebelum berlakunya SPM mungkin dalam uh, apa uh, percubaan ke, okey, tapi selalu terlupa tentang ni. Okey, benda yang senang. Okey, benda yang senang tapi dipinggirkan. Jadi kita kena menguasai semuanya. Okey, seterusnya, pembezaan peringkat kedua. Okey, terbitan kedua. Okey, kena ingat kembali. Okey, ini adalah formula dia. Bila jika y sama dengan a X kuasa n, apa yang kita kena buat? n tu bawa pergi darab dengan depan. So, kita akan dapat n darab a, x kuasa n tolak 1. Okey. Okey, apabila dia bagi fungsi itu adalah y sama dengan fx. Okey, uh, Amrin, boleh saya tahu bila terbitan pertama Y itu menjadi apa Amrin? Y akan jadi simbol um, apa dalam itu? Dy situ? per dx. Okey, very good. Dy, dx. Kalau fx jadi apa Amrin? Um, fx jadi f f prime x. Okey, f prime x. So simbol ni pun kena mahir. Ini adalah terbitan pertama. Terbitan pertama ni selalu kita jumpa. Okey, bila terbitan kedua. Okey, uh, Husna, apakah simbol bagi terbitan kedua jika dia adalah fungsi Y? F prime prime X. Okey, F prime X kalau dia bagi F X. Kalau dia bagi Y, dia akan jadi apa? D kuasa 2 Y per D X kuasa 2. Okey, D kuasa 2 Y per D X kuasa 2. Okey, simbol kena betul lah. Okey, kita tak nak lah simbol salah. Okey, contoh yang pertama. Saya bagi fungsi Y sama dengan X kuasa 3. Okey, saya tanya Ain. Okey, terbitan pertama Y sama dengan X kuasa 3 akan dapat jawapan apa untuk terbitan pertama Ain? Fx sama dengan 2X kuasa tambah 3X kuasa 2 tolak 7X tolak 9. Ain yang 3X kuasa 3 ni Ain, dia akan jadi apa? Okey, dia akan jadi 3X kuasa dua. Okey dia akan jadi 3x kuasa 2. 3 bawa pergi depan kuasa berkurang 1. Okey ingat ya dalam pembezaan kuasa akan berkurang 1. Okey second derivative ataupun terbitan kedua. Okey a uh, cuba awak lagi sekali terbitan kedua dapat apa? Bagi 3x kuasa 2. Boleh tak? Okey silakan. Okay. Okey, tak pun Husna, bantu Husna. 3X uh -huh. kuasa 2 dapat apa? Jadi 6X. Okey, jadi 6X. Okey, dia punya simbol adalah D kuasa 2Y per DX kuasa 2. Uh -huh. Okey, contoh yang kedua. Okey, ni yang panjang sikit. Dia bagi fungsi FX sama dengan 2X kuasa 3 tambah 3X kuasa 2 tolak 7X tolak 9. Okey, kita pergi kepada NAL. Terbitan pertama, FX akan menjadi apa, NAL? Simbol dia. Uh, terbitan pertama. Ah. Uh, F prime x sama dengan 6x kuasa 2 tambah 6x tolak 7. Okey, bagus. Okey, so kita akan dapat itu jawapan dia. Okey, terbitan kedua kita akan dapat apa Omar? Uh, untuk terbitan kedua, kita akan dapat F double prime X sama dengan 12X tambah 6. Okey. So sangat penting bagi kamu semua adalah menunjukkan simbol. Okey, bila terbitan pertama apa akan jadi? Terbitan kedua simbol dia akan jadi apa? Okey. So ini adalah mengenai nota pasal pembezaan peringkat dua. Selain daripada pembezaan peringkat kedua, dia panggil juga sebagai terbitan kedua. So nanti jangan terkejut pula bila nampak kita cari terbitan kedua. Terbitan kedua adalah pembezaan peringkat kedua kedua. Maksudnya kita bezakan sebanyak dua kali. Okey, kita pergi kepada contoh. Okey, contoh tiga. Okey, diberi bahawa Y sama dengan X kuasa 2 tolak 6X. Cari nilai X yang memenuhi persamaan Y. Okey, darab dengan D kuasa 2Y per DX kuasa 2 tambah X DY per DX tambah 14 sama dengan sifar. Okey, bila kita dapat soalan macam ni, okey, selalunya pelayakan sepanjangnya. Mm -hmm. Okey, tapi kamu kena analisis. Dia nak cari nilai x, tapi ada pengacau dekat sini. Siapa pengacau mm. tu? Pengacau tu adalah y. Okey. Okey, tapi y tu dah ada dah dalam sebutan x iaitu x kuasa 2 tolak dengan 6x. So kita tidak ada masalah untuk menggantikan dengan ni. Masalah kita adalah mestilah mencari terbitan pertama, terbitan pertama dan kita perlu cari terbitan kedua. Jangan tak tahu ini uh, simbol terbitan pertama dan ini pula adalah simbol terbitan kedua. Okey. Uh, Ain, boleh kamu bantu saya untuk dapatkan terbitan pertama adalah apa bagi fungsi Y sama dengan X kuasa 2 tolak 6X? Mm -hmm. Terbitan pertama, dy per dx sama dengan 2x tolak 6. Okey, bagus. Okey, so itu terbitan pertama kita. Kita cari dulu iaitu dy dx sama dengan 2x tolak 6. Okay, untuk mendapatkan terbitan kedua, kita mesti melalui terbitan pertama. Tak ada kata tiba-tiba je boleh dapat hmm. terbitan kedua. Mesti flow. Okey, saya perlukan daripada uh, Amrin. Dapat apa terbitan kedua, Amrin? Terbitan kedua dapat 2 eh, D kuasa 2Y D kuasa 2Y per DX kuasa 2 sama dengan 2. Okey, bagus. Okey, kadang-kadang pelajar ni, calon ni ataupun murid ni susah nak sebut yang tu. Oh. Sebenarnya D, simbol D kuasa 2Y per DX kuasa 2 tu bermaksud bezakan, differentiate, bezakan 2 kali Y terhadap X 2 kali. Itu maksudnya, hmm. tapi kita susah. Kita cakap D kuasa 2Y per DX kuasa 2 lah. Uh -huh. Okey, so kita dah ada ni. Dah ada semua benda ni, kita akan masukkan dekat sini. Y pun kita dah ada iaitu x kuasa 2 tolak 6x. Okey, so kita gantikan dalam persamaan soalan. Ini mana datang? Ini adalah y. Okey, yang ini kita gantikan. Okey, so darab dengan 2. Kenapa 2? Sebab di kuasa 2y per dx kuasa 2 adalah 2 yang kita dah cari tadi. Tambah dengan x yang memang ada pada soalan. Sini adalah x mana datang 2X tolak 6 ni? Sebab dia kata darabkan dengan DY DX. So DY DX tu tadi. Uh -huh. Gantikan. Bila kamu gantikan dekat sini, kamu dah dapat markah dah sebenarnya. Yang paling penting kena cari terbitan pertama dan terbitan kedua. Okey, uh -huh. dah dapat macam ni. Kita kembangkan dia. Kita gantikan dulu. So, bila kita kembangkan, maka kita akan dapat 4X kuasa 2 tolak 18X tambah 14. Apabila kita nampak persamaan ini boleh dikecilkan. Sebab so, 4, 18, 14 datang daripada uh, gandaan 2. So kita akan dapat dia punya persamaan jadi 2x kuasa 2 tolak 9x tambah 7. Mm -hmm. Okey, so sekarang Afzal tolong saya faktorkan. So ini dah masuk kuadratik lah. Kita tak boleh kata nak belajar pembezaan, pembezaan sahaja. Mesti ada kaitan dengan topik-topik sebelum ni. Okey Afzal tolong faktorkan bagi persamaan ini. Dapat apa? Uh, saya dapat 2, x tolak 7, x tolak 1. Ah, Okey, kita tengok. Okey, 2 X tolak 7 dan dengan X tolak 1 sama dengan sifar. Memang kita dapat nilai ini dan kamu kena tunjukkan pemfaktoran. Kita biasa menggunakan pemfaktoran selain menggunakan formula, selain menggunakan penyempurnaan kuasa 2. Tapi kita sangat biasa menggunakan pemfaktoran. Dan selalunya bila soalan-soalan macam ni kita akan gunakan pemfaktoran. Lah. So dia adalah lebih mudah. Okey, so kita akan dapat nilai dia keluarkan. Kita akan dapat X sama dengan 7 per 2 dan X sama dengan 1. Mm -hmm. Okey. So ini adalah jalan kerja yang kamu kena tunjukkan sebab kita punya marking mestilah analitikal satu-satu. Kalau kita sekarang kan ada kalkulator yang canggih kan. So bila kalkulator yang canggih kadang-kadang kita masukkan semua nilai kita boleh dapat jawapan terus. Mm -hmm. Tapi tak guna juga. Sebab tanpa jalan kerja, kamu tak akan dapat markah untuk nilai jawapan kamu. Jadi, sia-sia. Jadi, kamu memang kena tahu daripada awal. Mm -hmm. okay? Nampak macam macam serabut dia yeah. punya persamaan ini, kan? Tapi sebenarnya bila kamu tahu, oh ini second derivative. Okey. Hmm. So cari apa dia? Okey, ini adalah uh, terbitan pertama. So cari dulu. Gantikan. Sekurang-kurangnya penggantian je kamu dah dapat markah. Penggantian pun dah dapat markah cikgu. Nah, kan? ya, yeah. Maksudnya oh. dia faham, kan? Nah, jadi kita hmm. kena buat sesuatu. Tak ada yang mustahil, hmm. okey? Dan selepas ni kita akan cuba untuk uh, mengaplikasikan pembeza uh, pada kecerunan tangen juga, tu dan juga kecerunan normal ah okay. ha, yang ni mungkin lebih mencabar juga, eh. Uh, ah, tapi yang paling penting sekali uh, apa yang kita boleh lihat, apa yang cikgu sebut tadi yang paling paling tidak sekali dekat penggantian tu kita dah boleh dapat Aha, markah dah. Ah ha, itu yang paling penting sekali. Baik cikgu selepas ini kita akan melihatkan aplikasi pembezaan itu tapi kita berak seketika cikgu. Boleh. Baik dan kita akan kembali selepas ini sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright kembali bersama dengan saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM dalam mata pelajaran matematik tambahan. Tadi saya jelas dengan apa yang cikgu sebut. Sebelum kita nak uh, dapat pengganti tu cikgu eh, kita kena ada terbitan pertama dan juga terbitan kedua cikgu. Hmm, uh, sebagai memudahkan kita untuk uh, menggantikan uh, uh, apa tu nombor-nombor yang yang Dalam berada. persamaan. Persamaan kita. Baik cikgu. That's oh, it. Ah, terima ah, kasih tanya cikgu. Ah, aduh, saya ni jarang-jarang dapat kena puji ni cikgu. Okey, baik. Dan seterusnya, kita nak lihat pula cikgu aplikasi pembezaan mm -hmm. bagi menyelesaikan masalah yang melibatkan tangen cikgu ah, betul. dan uh, pencerunan kecerunan normal. Okay, Macam mana betul. tu cikgu? Okey, sebelum tu kita akan pergi kepada nota dahulu. Ya. So aplikasi pembezaan, kalau kita tahu aplikasi pembezaan ini banyak. Jadi salah satunya adalah pasal persamaan tangen dan persamaan normal, okay? So kita pergi menyelesaikan masalah yang menyebabkan tangen dengan normal. Okay? Sebelum kita nak pergi kepada soalan, kita ingat kembali apa itu kecerunan tangen. So apabila kamu mendapat sesuatu soalan kita nampak perkataan diberi kecerunan tangen. So kamu tahu kecerunan tangen adalah terbitan pertama. Sebab dalam soalan dia tak akan bagi diberi dydx jarang sekali. Tapi kamu kena tahu bila dia kata diberi kecerunan tangen. So kamu highlightkan, kamu gantikan kecerunan tangen dengan dydx. Jadi dekat situ kita dah boleh tahu dah kita kena cari terbitan pertama okey kecerunan tangent. dan kamu juga kena tahu pasal kecerunan normal mm -hmm. kecerunan normal dan tangent ni sebenarnya kita dah belajar juga dia punya asas dalam tajuk koordinat geometri di mana tangent ni macam konsep selari normal ni macam konsep berserenjang okey mm -hmm. bila konsep berserenjang dia sepatutnya adalah m tangent. sepatutnya kat sini adalah m tangent lah Okey, M tangent M normal kita akan dapat negatif 1. Tapi kita tahu M tangent ni tadi adalah dy dx. Hmm. Okey, so bila kita dapat sini adalah dy dx, darab dengan M normal, okey, sama dengan negatif 1. Okey, dy dx ni dengan M normal ni adalah darab. Okey, jadi bila darab, kita nak dapatkan M normal je, bawa pergi sebelah. That's why dia jadi bahagian bahagi. sebenarnya pelajar suka guna term itu sebenarnya salah. Okey, sebenarnya untuk menghapuskan dy dx mesti membahagikan semua persamaan dengan dy dx. Itu adalah sebenarnya cara yang paling betul. Tapi kita suka bawa pergi sebelah sana kan? Okey, so ini benda yang kamu kena tahu kaitan kecerunan tangen dengan kecerunan normal. So bila baca soalan, kamu kena pastikan, uh, info yang dia bagi tu adalah pasal kecerunan tangent ataupun kecerunan normal. Mm -hmm. Kecerunan normal tidak akan boleh didapati tanpa kecerunan tangent. Macam tadilah, kita nak dapatkan pembezaan peringkat kedua, kita mm -hmm. mesti melalui terbitan Dan pertama. pertama. So, sama juga untuk mendapatkan uh, kecerunan normal, kita mm -hmm. mesti melalui kecerunan, kecerunan tangent. tangent dahulu. Okey? Okey bila dia kata pasal ini adalah uh, persamaan tangen uh -huh. dan ini adalah persamaan garis lurus. Kadang-kadang kita punya murid ni selalu ingat persamaan tangen tu apa? Dia mulalah ingat dia adalah macam kuadratik ke. So uh -huh. bukan tangen normal adalah satu garis lurus. So bila oh. sebut garis lurus boleh test ke power? Ah, boleh juga. Oh. Ah, jangan susah sangat tau. <laughs> apa tu? Okey, ingat lagi tak? Ah, hmm. apa dia persamaan garis lurus? Hmm, saya cuba je Cikgu. Ah, okey. Y sama dengan mx tambah c je Oh, okey. Baik. Ah, nak uji sikit lagi lah. Okey. Ah, apa m tu? M tu cikgu kecerunan. Ah, ah. okey. So M tu adalah kecerunan. Okey, selalunya dalam matematik, bila kita nak bina persamaan garis lurus, kita akan gunakan Y sama dengan mx tambah C. Mm -hmm. Tapi saya suka sangat menggunakan persamaan Y tolak Y1 sama dengan M darab dengan X tolak X1. Tapi mana-mana. Tapi saya tahu kebanyakan murid akan lebih suka memilih yang atas ni. Mm -hmm. Tapi bagi saya, bila kita pilih yang ini, persamaan garis lurus akan terus terbentuk. Tapi pilihan semua di tangan anda di mana kamu rasa murid-murid lebih selesa dengan cara yang mana? Okey tak kisah cara mana pun janji betul. Okey okay, kita pergi kepada. Okey ini adalah. Okey untuk membentuk garis lurus. Okey memang kita belajar persamaan garis lurus kita kena sentiasa ingat mesti ada mesti ada satu titik dan kecerunan. Tanpa satu titik dan kecerunan kamu tidak akan boleh membina persamaan garis lurus. So ingat je, garis lurus mesti ada satu titik dan kecerunan. Tak kisahlah mm -hmm. persamaan garis lurus ni berada dalam tajuk koordinat geometri ke, dia nak membina tangen ke, dia nak membina persamaan normal ke, jadi kamu kena tahu mesti ada kecerunan dan mesti ada satu titik. Satu titik baru kita boleh bina persamaan garis lurus. Mm -hmm. Mana je go kalau uh -huh. uh, salah satu pun akan dapat jawapan yang sama. Betul ke? Ya, cikgu? ya oh, sama. Okey. Okey. Okay. So kita pergi kepada contoh dia. Okey. Okey, bila kita baca soalan, kita kena hayati dia. Okey, dia kata cari persamaan normal. Kamu kena hmm. highlightkan perkataan normal sebab tak suruh cari tangent. Cari persamaan normal kepada satu lengkungan pada titik A jika normal itu kepada lengkungan Okey. Y sama dengan X kuasa 2 tolak 7X pada titik A ialah selari dengan garis. Okey. Kalau saya nak ilustratkan benda ini sebenarnya. Okey. Saya contoh sikit. Okey. Ini adalah lengkung. Lengkung yang dinamakan adalah X kuasa 2 tolak 7X. Dia kata uh, cari persamaan normal. Normal. Okey. Katakanlah garis tangent kat sini. Okey. Garis yang disuruh bina persamaan itu adalah dekat sini. Dia berse renjang. Tapi persamaan Y sama dengan negatif X tambah 8 ni katakanlah dekat sini. Mm uh -huh. Okey, jadi dia selari. Jadi kita boleh cari apa di sini, Afza. Uh -huh. Apa yang kita boleh dapat daripada persamaan ini, Afza? Okey, silakan. Boleh, um, boleh dapat M tangent. Uh, kita boleh dapat M tangent, okey. Y sama dengan negatif X tambah 8 ni, dia kata selari dengan siapa tadi, Afza? Afza. Selari dengan Y sama dengan X kuasa 2 tolak 7X. Selari dengan siapa tadi, Afza? No? Selari, selari dengan selari normal. Dengan... Okey, dia selari dengan normal. Mm -hmm. Jadi, kamu kena tahu kecerunan ni sebab Y sama dengan MX tambah C. Jadi, M dia ni adalah M normal. Mm -hmm. Sebab dia selari dengan normal. Dia tak selari dengan tangent. Jadi, kamu kena tahu M normal... Okey, M tangent kita tahu M tangent mesti dapat daripada dy dx sebab dia tak bagi. Jadi kamu kena bezakan dy dx akan dapat 2x tolak 7. Dan kita tahu dekat sini M normal kita adalah negatif 1. Okey, maka Amren boleh bagi tahu apa M tangent kita kalau kita menggunakan formula tadi? M1 cikgu. Ha? Ne berapa? Satu. Okey, satu. Positif satu menggunakan formula ni tadi lah yang saya tunjuk tadi yang ni. Okay, m normal sama dengan negatif satu per dy dx. So bila kita gantikan, kamu akan dapat m tangent sama dengan satu. Okay, untuk membina garis lurus saya dah kata tadi kita mesti ada kecerunan ada dan satu titik tak ada. Kenapa tak ada? Sebab dia bagi titik tu adalah titik A. Jadi kita nak dapatkan titik A dahulu. Jadi kita boleh kaitkan dy dx sama dengan dy dx ni adalah kecerunan tangen. Okey. Satu ni tadi adalah kecerunan tangen. Mana kamu dapat satu tadi? Dengan menggunakan formula n normal sama dengan negatif satu per dy dx. Dy /dx. Ha, Okey. Okey, apa kata Ain? Tolong kirakan Ain berapa kita dapat nilai X, Ain? Okey, silakan. Ha. Ain. Selesaikan persamaan ni. X sama dengan 4. X sama dengan 4. Mm -hmm. Okey, so kita tengok betul ke? Okey, bawa pergi sebelah jadi 8. Okey, dapat X sama dengan 4. Okey, bagus. Okey, bila dia kata koordinat, kita perlukan X dengan One. Y. So, X ni dia kata pada titik A. Pada titik A ni pada mana? Pada lengkung. Pada lengkung, bukan hmm. pada garis yang selari ini. Jadi bila kita nak dapatkan koordinat Y, kita nak gantikan X sama dengan empat ni dalam persamaan mana, Omar? Uh -huh. Uh -huh. Okay, kita, kita gunakan X pada persamaan, Y okay. bersamaan X kuasa 2, tolak 7X. Okey, bagus. Jadi kamu kena faham bahawa titik A itu pada lengkung. Jadi X tu mesti ganti pada persamaan lengkung sebab apabila ada dua tiga persamaan ni pelajar mudah dah confuse mana satu. Uh -huh. Jadi kamu kena tahu oh A ni pada lengkung jadi uh, saya kena gantikan pada lengkung. So bila kita gantikan X ni pada lengkung maka kita akan dapat nilai y koordinat kita adalah negatif 12. So kita dah ada titik A iaitu 4 negatif 12. Saya dah kata tadi untuk membina persamaan normal ataupun tangent, kita mesti ada kecerunan. So yes, kita dah ada kecerunan normal kita sebab dia nak normal. Dan kita perlu ada satu titik. Yes, kita dah ada titik. So kita just gantikan dalam persamaan yang kita guna. Okey, macam saya kata, saya suka gunakan formula ni. Okey. Okey, cuba kita lihat. Jadi y tolak y1 kita adalah negatif 12 gantikan. So sama dengan negatif 1x tolak 4. Okey. Nail, tolong kira sekejap Nail. Dia akan jadi persamaan apa? Tolong kira sikit. Mm uh -huh. Nail. Silakan. Y sama dengan negatif X, negatif 8. Ha. Tak Set. apa, kira perlahan-lahan. Uh -huh. Okay. Sekali lagi, Nail. Y sama dengan negatif X tambah 8. Okey, negatif X tambah 8. So uh -huh. bila kamu... Okey, so betul. Okey, kecerunan, kesilapan pelajar. Kita diminta uh, pasal persamaan normal, so pastikan kamu guna kecerunan normal, jangan tersalah ambil nilai kecerunan tangen, so, okay? Hmm. So kita akan dapatlah persamaan kita adalah y sama dengan negatif x tolak 8, okay? So persamaan normal kita adalah yang ini. Okey, boleh saya teruskan ke? Ha, cikgu, tapi sebelum tu cikgu, ha. uh, biasa tak berlaku kesilapan pada kadang-kadang kita menggantikan pada uh, nilai y sama dengan uh, negatif x tambah 8 uh, selalu. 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 Right? selalu. Oh. Ha. Dia Jadi kena berhati-hati. Sebenarnya bila dalam MN ni kita kena highlightkan, uh -huh. kita kena buat okey, aku perlu cari persamaan normal. Oh, dia dah bagi normal, aku kena cari tangent. Oh macam mana dapatkan x. Okey kaitannya adalah dy dx 1. Kalau ikut step by step tu insya-Allah. Ya. Tapi kebanyakan pelajar bila nampak satu apa ni dia bagi normal <laughs> dia nak tangent. Hmm. Ah ha. jadi kita tak nak macam tu. Kena asingkan satu-satu. Kena asingkan eh? satu-satu insya-Allah okay. boleh jawab. baik okay. kita tengok lagi aplikasi pembezaan ni cikgu untuk soalan-soalan uh -huh. yang berikutnya cikgu. Uh -huh. Boleh? Mhm. Uh -huh. Okey so kita pergi kepada aplikasi uh, pembeza yang melibatkan nilai maksimum dan nilai minimum. Mm -hmm. Okey, serta so mentafsir. Okey, sekarang ni, okey dalam era KSSM ni kebanyakan soalan suka tanya pasal justifikasi, mm. pasal mentafsir, tapi kadang-kadang calon suka jawab macam karangan. Oh. Ah <laughs> macam oh dia kata dia kata berikan justifikasi anda apa sebenarnya dia nak je why sama dengan apa itu justifikasi mm -hmm. dia bukan nak dalam bentuk ayat jadi kamu kena terangkanlah Okey. So, bila dia sebut, kita ingat balik. Bila dia sebut pasal titik maksimum, titik minimum, kita kena tahu dia adalah dy dx sama dengan sifar. So, jangan confuse dengan tadi. Kalau dia hanyalah dy dx, dia adalah kecerunan tangent. Hmm. Tapi kalau bersama, sama dengan sifar, dia sudah memberi maksud kepada titik maksimum ataupun titik minimum. Okey. Okey, so Husna boleh bagi tahu saya selain daripada perkataan titik maksimum, titik minimum yang memberi simbol dy/dx sama dengan sifar, apakah lagi yang ada kaitan dengan dy/dx sama dengan sifar ni, Husna? Nilai minimum atau nilai maksimum. Yes. Dia hmm. pasal nilai minimum, nilai maksimum tidak semestinya mengenai titik dia bila titik ni koordinat. Kalau dia kata diberi nilai minimum, nilai maksimum. Sebenarnya tak ada beza pun. Mm. Nilai maksimum ke, nilai minimum ke, titik maksimum ke, titik minimum ke. Kamu kena tahu bahawa dia adalah dy dx sama dengan sifar. Mesti ada sama dengan sifar. Kalau tanpa sama dengan sifar, dia macam merujuk kepada fungsi kecerunan ataupun kecerunan tangen tadi. Hmm, cuma cikgu okay. nak tentukan sama ada minimum atau maksimum tu cikgu. Ah, ya. Hmm. Kita mesti nak guna sama dengan sifar ni nak ya. dapatkan dia punya nilai dulu. Okey, so kedua-dua ni adalah menentukan. Okey, bila kita dia suruh cari nilai titik maksimum ataupun minimum, dia suruh pula cari, dia suruh pula tentukan sama ada hmm. dia adalah minimum ataupun tidak. Dekat sinilah ya. kita aplikasi terbitan kedua. Okey, so terbitan kedua cuma dalam terbitan kedua kalau kita dapat nilainya adalah lebih besar daripada sifar maka dia adalah minimum kalau dia lebih kecil daripada sifar maka dia adalah maksimum dua-dua okay. so, ni dua orang kena ingat Betul jangan Jadi, terbalik. Jangan terbalik juga. Ah, ya. okay. <laughs> Kalau terbalik, terbalik markah. Ah, dia itulah. Sayang, <laughs> dah penuh dah. Tiba-tiba silap sikit di situ je. Okey. Baik, Cikgu. Selepas ini kita akan lihat lagi beberapa soalan yang menarik yang akan kita selesaikan selepas ini. Baik, murid-murid. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM Alright kembali bersama dengan saya Iman Sufian Azman di Sukses SPM 2021 dalam mata pelajaran matematik tambahan. Baik cikgu, okay. tadi kita dah belajar dah beberapa perkara untuk kita menyelesaikan masalah tapi sekarang ni cikgu barulah a kita nak tengok soalan yang betul-betul ni kita nak mengaplikasikan apa yang kita belajar tadi. Okay. Dipersilakan Cikgu. Okey. So tadi saya dah bagi nota. So ini adalah contoh soalan kepada maksimum dan minimum. So dia kata sebuah kotak tertutup mempunyai panjang sisi seperti rajah. So kita kena tengok rajah. Diberi isi padu kotak. So itu kena highlightkan. Okey, ialah 206 uh, 16 cm padu eh Okey, ini padu sepatutnya dan luasnya pula ialah A sama dengan 3X kuasa 2 uh, tambah 6XY. Okey, cari nilai X. Okey, dekat sini dia kata cari nilai X apabila A adalah minimum. Okey, bila dia kata ada perkataan minimum, bila ada perkataan maksimum, Uh, yang perlu ingat adalah terbitan pertama mesti sama dengan sifar. Okey, itu kamu tahu. Okey, highlightkan minimum. Okey, bila minimum terbitan pertama sama dengan sifar. Okey, tafsirkan jawapan anda. So ada dua part kat sini. Cari nilai x. Lepas tu disuruh tafsirkan. Sebenarnya bila nak tafsirkan dah ada jawapan kat sini sebab dia kata a adalah minimum. Tapi macam mana boleh jadi minimum? Ha, itu maksudnya dia suruh tafsirkan. Okey, so dekat sini penyelesaian. Okey, apa yang dia bagi? Dia bagi adalah isi padu 216 tapi dia tak bagi formula. Okay, bila dia tak bagi formula, okey Omar boleh tak bagi tahu berdasarkan sisi-sisi uh, yang dia bagi apakah formula bagi isi padu kotak ini? Formula bagi isi padu kotak ini ialah x kuasa 2 darab y. Okey bagus sebab dia adalah panjang darab lebar darab tinggi so dia akan menghasilkan x kuasa 2 darab dengan y dan dibagi luas permukaan inilah. Okey. Okey, so itu adalah isi padu kotak kita. x kuasa 2 y sama dengan 216. Okey. Kalau kita tengok dekat sini, dia suruh cari nilai x. Tapi kenapa ada y dekat situ? So mm -hmm. dah jadi macam pengacau dekat situ. Jadi no? bila kita nak cari nilai x kita nak semua persamaan tu mesti dalam sebutan X. Macam contoh nombor tiga tadi. Mm -hmm. Okey, jadi kita boleh jadikan persamaan isi padu kotak ni Y sebagai perkara rumus. Hmm, ha, pindahkan dulu. Ah, pindahkan. Pandai. Okey. So kita akan dapat Y sama dengan 216 per X kuasa 2. Dan kita masukkan Y ni dalam persamaan A tadi. Sebab dia kata yang minimum adalah A. So A tu siapa? Persamaan tu dah diberi. Okey, so kita dapat tu kita gantikan 6x 6x y so ini adalah y. Dapat daripada situ, okey. So dia kata cari nilai x apabila a adalah minimum. Ingat minimum adalah terbitan pertama sama dengan sifar. Okey, Nai, boleh tak tolong saya dapatkan terbitan pertama bagi persamaan a ini? Boleh ke cuba? Okey, silakan. DA per uh -huh. DX sama dengan sifar. Okey, DA DX sama dengan sifar. Apa DA DX tu? Ungkapannya? Uh, 6, 6X uh -huh. Uh, tolak 1296 uh -huh. bahagi X kuasa 2. Okey, betul. Okey, so yang ini. Dia kita cari DA, DX. Sebenarnya ini kena bawa naik atas. Nah, dia kena satu-satulah kan. Mm uh -huh. So bila kita cari DA, DX, dia akan dapat uh, 6X tolak 1296 per dengan X kuasa 2. Okey. Kenapa dia dapat DA, DX? Sebab persamaan ini mengenai AA. Selalunya pasal DY, DX, DY, DX. So, ini adalah pasal A. So, ini adalah terbitan pertama kita. So, kita akan dapat kat sini. Okey. So, kita samakan. Kita hapuskan X kuasa 2 semua ni Dengan darabkan semua dengan X kuasa 2. So, kita dapat persamaan ni. So, apabila kita selesaikan, kita akan dapat X sama dengan 6. So, kita dah menjawab soalan cari nilai x apabila a adalah minimum. Mm -hmm. Dah selesai satu part. Satu part lagi dia suruh tafsirkan jawapan. Okay, bila suruh tafsirkan jawapan ni, ah, uh, okay, Ain, boleh cuba tak? Bila masa dia minimum? Bila masa? Masa terbitan ke berapa dia minimum? Macam mana kita tentukan? Masa terbitan Masa terbitan lebih daripada sifar. Okey, terbitan ke berapa yang lebih besar daripada sifar tu Ain? Terbitan? terbitan kedua. Yes, bagus. Terbitan kedua untuk menentukan sama ada dia maksimum ataupun minimum kita mesti cari dulu terbitan kedua. Mhm. Mm so kita carilah terbitan kedua. So kita terbitan kedua ni datangnya daripada terbitan pertama apabila kita gantikan x tu dengan 6 ni 6 ni dalam persamaan okey gantikan so kita dapat nilainya adalah positif so bila nilai itu adalah positif maka terbitan kedua adalah lebih besar daripada sifar so maka dia adalah minimum kerana okey terbitan kedua lebih besar sama dengan sifar ataupun nilainya adalah positif ini maksud tafsirkan kamu kena buktikan kenapa dia minimum sebab bila kita gantikan nilai x kita akan dapat nilai positif okey okay, maknanya ha. cikgu armarnya uh -huh. jawapan dah diberi, dah diberi. Cuma nak ditafsirkan yeah. ataupun nak ditunjukkan ha, jalan betul. kerjanya cikgu yeah. mm -hmm. ada beberapa soalan dia akan bagi buktikan bahawa tunjukkan bahawa bila tunjukkan bahawa tu sebenarnya dah ada jawapan yeah. dia nak tunjuk je macam mana membuktikan yang itu mengikut kehendak soal soalan. Mm -hmm. Tapi cikgu, uh, biasanya uh, dalam kita melakukan uh, proses seperti ini cikgu. Mm -hmm. Apakah kesalahan-kesalahan yang biasa dilakukan uh, oleh murid-murid uh, kita? Okey, mm -hmm. kita pergi sebenarnya kita pergi kepada careless mistake lah kan. Okey, saya. Kita terus pergi sekejap ya. <coughs> ini adalah penghampiran. Mhm. Mm sempat je kita nak pergi. Okey, kesahan okay. yang biasa dilakukan dalam pembezaan. Perkara Baik. pertama. Keliru dengan simbol pembezaan dan fungsi songsang. Okey, fungsi songsang berada dalam tajuk bab 1. Okey, dan pembezaan berada di tingkatan 5. Okey, fungsi songsang ni berada dalam tingkatan 4 bab 1. Dia punya simbol akan akan sama tapi tak. Okey, oh. ya ini adalah simbol pembezaan. Okey. Ini adalah simbol fungsi songsang. Mhm. Apabila saya lihat calon ni bila dah lama sangat lama sangat tinggal ataupun terlupa ataupun confuse sebab hmm. kalau y tu dia tak ada masalah dia tahu dah pembezaan y akan jadi dy dx. Hmm. Tapi kalau dia bagi cari f prime x, okey. Dia pergi cari fungsi song -sang. Dan oh. Jadi salah lah, lari terus dia hmm. punya daripada topik ni. Okey, ini salah satu daripada dia. Satu lagi keliru dengan konsep pembezaan dan pengamiran. Sebenarnya pembezaan ni adalah songsangan kepada pengamiran. Bila kamu belajar nanti, nanti pelajar akan tanya, kenapa sekejap beza, sekejap kame, dia akan dapat benda yang sama. Okay. So, bila keliru, dia akan campur aduk formula pembezaan dan formula pengamiran. Mm -hmm. okay, contohnya, kalau dia bagi Y sama dengan X kuasa 3, okay, jawapan sepatutnya 3X kuasa 2. Okay, so, dia akan dapat 3X kuasa 2 per 2. So, ini adalah pengamiran sebenarnya. Mm -hmm. okay, jadi, dah silapkan situ. Okay? So, saya nak tekankan dekat sini tentang kata kunci, apa-apa soalan. Kalau dalam penyelesaian masalah, kita mesti tengok kepada kata kunci. Kamu kena tahu bahawa terbitan pertama, bezakan simbol ni jarang guru jumpa. Mm -hmm. Dia ada pasal dy dx. dx. Okay. Yang kedua, bila dia cakap pasal persamaan tangent, persamaan normal, dia adalah persamaan garis lurus. So, kena ingat pasal y sama dengan mx tambah c. Okey, kalau dia pasal kecerunan tangent, kecurunan, fungsi kecerunan, kecerunan lengkung, itu adalah dy dx. Mm -hmm. Okey, titik maksimum, titik minimum, nilai maksimum, nilai minimum, dia adalah dy dx sama dengan sifar. Mm -hmm. Okey, menentukan maksimum ataupun minimum, dia adalah pembezaan ataupun terbitan kedua. Kalau lebih besar, minimum kalau lebih kecil daripada sifar dia adalah maksimum. Mm -hmm. Okey, perubahan kecil adalah pasal delta. okey delta y perubahan kecil y, delta x perubahan kecil x dia adalah sama dengan dy dx. So ini adalah dua benda berbezalah tak sama. Nampak saja sama tapi tak mm -hmm. sama. Oi, kalau bawa kata kunci ni masuk dalam like exam rasa je dapat A je cikgu. Ha, tak, kata kunci tak dapat tapi maksudnya kalau kita nampak persamaan okay. tangen, duk fikir apa benda tu kan? Apa Tahu tu? benda ni ha jadi dia boleh buat. Boleh buat. Ha. Baik cikgu, mungkin ha. ada rumusan daripada cikgu untuk mata pelajaran kita hari ni. Okey, sebenarnya apa-apapun pun dalam matematik tambahan banyak kali saya tekankan pada pelajar dia adalah pasal step, pasal langkah mesti sentiasa buat latihan. Dan apabila kamu belajar satu topik tu tidak semestinya dia berdiri sendiri. Dia ada kaitan di antara satu topik dengan satu topik lain. Kamu tak boleh kata nak skor tajuk pembezaan saja. Padahal tajuk pembezaan itu sendiri ada kaitan dengan pengamiran, pasal log, pasal garis lurus pasal maksimum, pasal minimum. Mmm, hmm, okey baik. Tapi masuk periksaan ni jangan lupa bawa kalkulator eh. Ya. Ha, itu penting. <laughs> okey baik. Terima kasih cikgu. Okay, Terima kasih murid-murid. kita pada hari ini. Nanti kita jumpa di Kuala Sanggul cikgu ya. Ha, saya duduk sana juga. Ha. Okey baik. Terima kasih murid-murid yang menonton kita pada hari ini. Kita berakhir di sini sukses SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.